bila kita belajar herba, ada ada keberkahannya. Lihat ya. Bila kita belajar herba, pertama kita mengajar pada orang lain. Satu barakah. Kemudian orang lain mengamalkan apa yang kita ajar. Dapat lagi. Orang lain mengamalkan lagi. Dapat lagi. Orang lain menyampaikan lagi, dapat lagi. Orang lain menggunakan ilmu yang kita ajar untuk merawat orang sakit, dapat lagi. Orang sakit yang tak boleh berdiri untuk solat dah boleh berdiri solat. Alhamdulillah. Boleh lagi. Jadi boleh mendapatkan rezeki yang halal, boleh menjadikan memberi semangat orang yang sudah lemah, boleh keluar di rumah untuk tolong bagi uh, menghilangkan masalah saudaranya. Belapis-lapis kebaikan itu Itu namanya barakah Boleh membuat orang itu Dengan pengobatan kita itu Kembali kepada Allah Bila kita suruh dia baca surah Al-Fatihah Kita cerita tentang Tawid Baik, sekarang Mari kita memperbandingkan Pengobatan tip nabawi Dengan pengobatan yang lain Yang Pertama, pengobatan yang lain Menggunakan sumber yang haram dah tak barakah dah. Step yang pertama dah habis dah. Pengobatan yang tip nabawi menggunakan alamiah. Allahu Akbar. Yang kedua ini tidak bersumber kepada tauhid menyembuhkan itu Allah. Pengobatan kimia, pengobatan tip nabawi meyakini bahawa semuanya datang minallah. Pengobatan ini, pengobatan secara moden tidak beri penekanan tentang solat. Kadang-kadang berubah satu bulan tak solat. Jadi pengubatan tip nabawi selagi akal masih ada walaupun tak boleh berdiri, duduk, tak boleh duduk, berbaring walaupun hati kita tergerak solat. Pengubatan moden ini dia tidak menjaga aurat. Pengobatan tip nabawi menjaga aurat dan akhlak. Pengobatan ini tidak menjaga tentang tauhid. Ya. Pengobatan tak kira lah pengobatan apa pun dia tak kira pada tauhid. Pengobatan Rasulullah itu dia mengambil kira pada tauhid. Jadi oleh sebab itu maka dia berganda-ganda, dia berlapis-lapis, berlapis-berlapis, keberkahannya, kebaikannya, kebaikannya, kebaikannya. Begitu harta. Macam mana kita nak tengok harta yang parakah? Tengok ya. Kalau harta yang parakah daripada hartanya itu, dia infak ke jalan Allah. Dapat pahala. Daripada harta itu pula dijadikan dia untuk apa? Untuk dia nak menolong orang lain. Dia dapat pahala. Harta itu membuatkan dia semakin untuk uh, untuk pergi mengerjakan haji dapat pahala hartanya itu untuk dia keluar zakat dapat pahala harta itu untuk dia tolong orang-orang yang jumpa, dia jumpa dapat pahala harta itu untuk melepaskan kesusahan orang berhutang dia dapat pahala sebagainya jadi berganda-ganda berlipat ber, ber bertindan-tindan, berganda-ganda, berlapis-lapis kebaikan. Tapi kalau harta itu tidak barakah, harta untuk diri dia sendiri. Semakin banyak harta, semakin kikir, semakin pelik-pelik, semakin susah nak infak. Semakin banyak harta, semakin sombong. Semakin banyak harta, maka semakin tengok orang itu dengan keadaan seperti hamba. Tak betul gitu, tak betul. Jadi itu bukan jadi semakin barakah, itu semakin defisit defisit barakahnya, defisit barakahnya. Kalau nak tengok arta itu barakah atau tidak, dia terguna di jalan Allah. Nah itu namanya barakah. Jadi oleh sebab itu pengobatan ini yang kita nak bawa ialah pengobatan yang barakah, pengobatan yang menjadi amal jariah ketika kita meninggal. Jadi sebab itu maka kita ajar pengobatan ini supaya sebelum kita merawat seseorang seorang perawat itu harus memiliki hati sebagai seorang yang dai ila Allah pendakwah di jalan Allah